Kamu kenapa? Kenapa? Gaduh lagi ke? Gaduh angguk, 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 angguk. Tu geleng angguk. Angguk kalau gaduh. Ha, tak tahu angguk. Ha, geleng, geleng kalau kalau gaduh. Tak habis-habis gaduh. Ha, gaduh lah, nak gaduh. Ha, lawan. Ha, lawan. Ha, lawan lah, nak lawan sangat. Macam tu sekali lawan dia. Ha. Kenapa kamu tak lawan kat luar badan je, Jin? Masuk dalam badan dia nak lawan. Gaduh-gaduh je lah kat luar. Jangan gaduh dalam badan. Siapa yang kuat? Siapa yang kuat? Siapa kuat? Siapa kuat? Siapa kuat? Senyap? Dua-dua tak kuat. Ha, senyap kenapa? Teruk korang ni semua. Nak gaduh masuk dalam badan, kenapa? Kalau luar badan tak boleh gaduh. Kenapa kan ni kamu, kamu gaduh, kenapa kamu berebut lelaki ni ke? Berebut lelaki ni. Ya ke tak? Kalau ya, gerakkan kaki. Berebut nak masuk. Bukan. Tak faham lah kamu ni semua. Marah lelaki ni ke? Tak marah. Kamu saka warisan keturunan dia kan, Jin? Betul tak? Kau betul gerakkan kaki ni? Angguk ke? Senyap lah. Tak nak layan. Tak layan saya. Nak gaduh je. Gaduh lah. Gaduh. Oh, nak gaduh je. Benda lain tak nak layan. Soalan-soalan tak nak layan. Nak gaduh je. Oh, ya Allah. Teruknya. Ini kena keluar ni. Gaduh kat luar ni.